Kita tak akan terangkan seluruh. Orang yang ada nama sahaja yang lagi kita tak ada. Tapi paling kalau ada tujuan. Hei, itu so. Kono. Istana ada lagi. Kamu semua, bila semua sesuatu kita dah juga bila dekat. Kalau kau tuan, kau boleh wajib cakap. Kau tak boleh kan? Mereka pun tujuan mereka.